Welcome back to my channel. So, kepada korang semua yang tengah menonton video ini, jangan lupa untuk subscribe channel ni, like video ni dan share kepada kawan-kawan korang. Sebab apa, Tias? Sebab untuk bakar-bakar pengantin, dia nak buat persiapan. Dia nak tahu apa lagi persiapan yang perlu dibuat sebelum majlis tu. Macam kita dah buat majlis. That's why kita nak bagi tahu dengan orang kan. Jadi kepada siapa yang ada kawan-kawan, share video ni ya. Yang ada kawan nak kahwin tu. Ataupun korang sendiri nak kahwin. Okey, kali ni kita nak bagi tahu selain daripada baju Azman, makeup, barang hantaran apa semua tu, kita butuhkan tentereng hanger untuk pengantin punya baju. Nampak. Cantik kan? Nampak tak? Dia buat custom. Yes. Sebab apa? Sebab confirm-confirm bila korang kahwin, korang mesti ada video foto ataupun videographer, right? Betul nanti tak? Nanti kan nak ambil gambar. Nanti mesti nak ambil gambar. Nak korang pernah tengok tak video orang-orang yang bernikah sebelum ni? Korang pernah nampak tak? Dia gantung baju busana pengantin orang pakai hanger plastik yang plastik. Aduh. Yang standard. Yang why? Korang cuma merosakkan majlis korang. Bukan rosak majlis. Merosakkan korang punya sedikit moment. Tahu tak? Baju dah cantik, dah grand, dah cantik suit apa semua. Tiba-tiba yang dia, daripada bawah dah nampak mewah dia ambil. Gaul dia. Sampai pinggang. Dia pun pinggang okey. Sampai kat dada nampak cantik. Leher nampak cantik. Masuklah. Nampaklah dengan plastik. Sayang kan? Yang dua plastik warna biru, hijau, kuning tu kan? Tapi tak apalah. Tapi tak apa. Ikut orang kata cita rasa korang lah. Tapi kalau bagi Azman, benda ni kena detail. Faham tak? Sebab kita tak boleh pandang lah. Kita tak boleh buat benda-benda remeh. Kalau nak buat dia betul-betul kita buat daripada atas, daripada bawah sampai atas, memang betul-betul komplit. Lengkap, cukup, sesuai, cantik, eksklusif, kebabong. Itu. So, sebab apa Azman pilih buat cakap hanger custom macam ni? Sebab Azman tahu, Azman kita pun tahu, kita semua pun tahu, kita akan bila nak kahwin kita akan ada baju confirm, dan kita akan ada videographer, kita akan ada photographer, dan photographer tu dia nak ambil baju, nak gaun tu dia ambil macam mana? Mesti dia nak ambil first tu dengan keadaan yang tergantung. Okay, and then bila dah tergantung, comfort lah digantung dengan hanger. Then, bila dah nampak hanger, comfort lah hanger tu dia akan nampak dekat keliling atas tu kan. So, benda tu sedikit sebanyak mencacatkan korang punya video dan juga korang punya gambar. Sebab Azman pernah tengok ada orang yang buat video daripada baju pengantin orang, daripada bawah dia nampak cantik. Ada, I tengok dia gantung benda tu dekat lorong. Benda ni hotel tak digantung kat lepas tengah-tengah hotel tu, koridor. So, nampak cantik dia punya gaun. Ma'ai, memang betul-betul vast dia punya gaun. Sampai ke pinggang, sampai ke dada, penuh dengan manik-manik, diamond apa semua. Sampai ke atas. Bukan apa. Bukan nak dia cantik. Tapi, dia punya closing dia tu. Faham tak? Dia sampai atas. Dia bukan tersangkut kita punya. Bukan tak cantik. Dia tak cantik. Macam orang kata mencacatkan. Dia tak me-wow kan. Tak wow kan. Video. So baju apa ni hanger ni memang sangat membantu. Dia boleh buat custom tau. Korang nak tahu, kita nak terima kasih juga kepada Cek Hantaran dan Eksklusif. Korang dengar Cek Hantaran kan, tapi dia ada buat macam-macam tau Azman. Tempat cincin. Dia ada letak untuk attack nama-nama yang kecil. Dan ni korang boleh letak nama korang sendiri. Macam ni Azman punya. Jadi nama ni dia tulis Azman Aizus. Group. Crown lah. Hashtag Hasyas. Dan dia ada tarikh resepsi tu. Tarikh akad tu 2 February 2020. Ya. Macam Tias tu sama. Dia buat sama juga. Tias Bright. Tias Alfred. Lepas tu hashtag Hasyas
dan dia punya tarikh 0202020. Sama. Tarikh itu sama. Espadana. Dan saya sangat berpuas hati dia punya material husband. Material dia memang betul-betul solid. Kukuh dan orang cakap tak tercabut lah. Handle dia punya atas tu memang betul-betul berkualiti. Benda yang mampu milik. Korang boleh dapatkan dengan orang cakap. Yelah, harga yang berpatutan yang korang boleh dapat. Why not untuk majlis kita sehari tu, sehari tu je semua hidup kan. Kita bagilah betul-betul kemas dari bawah sampai atas. So lagipun korang boleh pakai lagi kan boleh pakai. Kalau yang penting dia punya material ni memang betul-betul kukuh. Korang nak gantung Azman rasa seberat 5kg pun boleh. Ya, kau malu bangkai dia. Betul. Aku rasa 5 kilo berat sebab dia punya gram baju tu. Address dia tu. Lebih kurang 2 kilo. So, tu pun tak rasa apa pun bila pegang. Tak rasa tu pun berat. Orang kata kita perlukan lah untuk bakal pengantin untuk mencantikkan lagi video korang untuk majlis perkahwinan dan juga akad nikah. Korang boleh pakai hanger ni. Letaklah baju korang sepadan gitu. Sebab apa? Sebab ada setengah baju busana pengantin lelaki ataupun perempuan. Dia punya baju tu dia mengikut bentuk maknanya maksud dia dia senang terikut dengan satu bentuk. Contoh ada kalau hanger yang orang cakap yang lembut dia boleh melendut bang. Okey, dia macam bengkok dengan baju-baju tu dia akan jadi bengkok. Jadi ni kukuhlah. Dia akan melekat. Bengkok dekat baju tu akan melengkung macam tu. Tak cantik. Jadi dengan hanger yang macam ni dia dah lah kukuh. Lepas tu dia punya bentuk memang shape memang dah kena dengan bahu. Dia tak merosakkan kita punya hujung bahu ni. Dia memang betul-betul turun sampai ke bahu. So dia takkan merosakkan kau punya ada setengah hanger macam dia akan nampak tajam. Kesan tajam dekat bahu boleh pakai sebab hanger tu dah cucuk dia punya bahu dekat tepi ni. So yang ni dia memang dah ikut ke. Dia dah ikut dia punya ukuran cantik. Cantik ukuran. Jadi baju korang kalau pakai dekat hanger ni dia tetap je lah kan. Jadi kalau kita ni cerita panjang sangat, dia orang nak tengok juga video kita kan. Tengok. Kita tengok dulu video untuk akad dan juga akad nikah. Dan juga akad nikah. Tak, kita tengok akad nikah dulu. Jom kita tengok akad nikahnya dulu. Jom, kita. Nampak tak? Tu baru dah akad nikah tau. Korang belum tengok lagi. Baju resepsi. Jadi maknanya tu lah kita kata. Korang beli ni, korang boleh pakai untuk akad nikah dengan sekali dengan resepsi. Yes. Alright. Kita nak tunjuk diorang pula macam mana kita punya video baju resepsi. Nampak tak guys? Hanger ni memang betul-betul dia menambahkan lagi seri dekat baju pengantin tu. Bila digantungkan dengan tempat yang elok, suasana yang cantik,
Dan warna ni memang warna yang sesuai dengan segala warna baju. Jadi korang tak perlu risau, tak perlu bimbang macam mana kalau baju saya warna pink. Ini boleh ke hanger untuk perempuan? Boleh. Memang dia orang cakap mesra jantina. Kita nak ucapkan sekali lagi terima kasih kepada cekhantaran.sqc. Walaupun korang dengar cek hantaran, tapi dia memang ada macam-macam yang diorang ada. Korang boleh cek dekat IG. Dan kalau korang nak cek nak buat dia punya tulisan untuk lain pun boleh. Korang request je apa yang korang nak, bagi tahu dan dekat IG dekat bawah ni ada nombor semua siap. Contact dekat bawah ni. Okey. Apa-apa pun, terima kasih sekali lagi kepada Cik Hantaran dan Eksklusif kerana merekakan. Mendesainkan satu orang cakap design yang cantik untuk kita. Groom and bride. Dan dia punya font kita boleh pilih sendiri. Dia punya material pun solid, kemas, padat, kukuh. So, terima kasih sekali lagi bagi kita rasa happy. Servis yang terbaik. Hantar penghantaran sangat cepat. So kepada korang sama juga, korang boleh request hanger untuk perkahwinan korang dekat mana saja, nanti diorang post. Okey. Customer. Jadi jangan lupa untuk share video ni kepada kawan-kawan korang yang nak kahwin. Okey, ataupun korang sendiri yang memang nak untuk diri sendiri pun boleh. Bukan untuk orang kahwin je. Korang nak diri sendiri pun, untuk nama sendiri pun boleh. Sebab iyalah kadang-kadang Untuk bisnes kadang-kadang korang ataupun juga bercampur-campur berhanger. Kadang-kadang tertukar hanger orang lain pula. Nah, ni kalau dah ada nama senang. Orang tak boleh, ni tuan punya hanger lah. Nama tuan lah macam tu. So tak ada tertukar lagi dengan hanger orang lain. Jadi check it out dekat IG dia. Semua ada nombornya. Okay. Nanti kita jumpa lagi di next vlog untuk persiapan lain yang kita ada untuk sharekan kepada korang di vlog Hazman. So jangan lupa untuk subscribe channel ni, like video ni dan juga share kepada kawan-kawan korang dekat luar sana yang memerlukan hanger eksklusif dari cekhantaran.sqc. Bye-bye. Bye.